Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita sambung pada ayat seterusnya. Wa dan qala telah berkata, ni pun dah banyak kali filmadi. madi. Allazina orang-orang yang la tidak ya'lamuna fil mudari jama' muzakkar hadir eh, muzakkar gaib mereka yang daripada akal kata alamah, mereka yang tidak mengetahui. La yaklamuna, mereka tidak mengetahui. Lau, kalau atau jika. La, tidak. Yukalim. Ini fil majul, maksudnya dikata-katakan atau disampaikan. Na ini menunjukkan jamak kami. Allah Allah. Yukallimun Allah. Kenapa Allah, Allah Taala tidak tidak berkata-kata kepada kami? Ha, itu maksudnya la yukallimun lim, ha, Allah. Allah Taala kenapa tidak berkata-kata kepada kami? Au atau takti. Ha, datangkan Ati dari Ata Didatangkan Tina datangkan kepada kami Na ni menunjukkan jamak kami Ayah Ayah maksudnya Tanda-tanda Jadi di sini Ayah ini Hazrat Muslimud Radha Anhu Al mengatakan Bahawa dalam pengamatannya Dalam kajiannya Gaya bahasa Al-Quran bila perkataan ayah ini digunakan untuk orang-orang yang kafir, untuk orang-orang yang engkar, jadi maknanya selalu adalah azab. Ha. Jadi ada dua ayah, salah satu maknanya adalah tanda-tanda. Yang kedua juga maksudnya boleh jadi azab. Ha. Maksudnya, au tak tina ayah kena atau tidak didatangkan kepada kami azab. Ha. Nanti saya terangkan dalam tafsir nanti. Kadhalika Keadaan itu sama seperti Qala telah berkata Alladzina orang-orang yang min Dari Qabli Sebelum Qablihim him Orang-orang dari sebelum mereka Him mereka Iaitu orang-orang yang Tidak mengetahui tadi Mithla Sama Sama saja atau seperti Qawli apa yang telah mereka katakan qaulihim apa yang mereka telah katakan tashabaha tashabaha ini maksudnya serupa seperti sama sahaja qulub ini hati-hati palbun -hati qulub hati-hati qulubuh hati-hati mereka ah hati-hati mereka sama saja Maknanya orang-orang yang tidak mengetahui ni keadaan dia sama dengan orang-orang ingkar yang sebelum mereka juga qad ni fil madi uh, ni madi karib qad <t> bayyana bayyin maknanya menerangkan atau menjelaskan qad <t> bayyana ni ada jamak di sini kami kami menjelaskan al-ayat sama juga ayat tadi al-ayat tanda-tanda li bagi qaumin qaum yuqinun kaum kaum yang yakin yang percaya baiklah terjemahannya yang mudah wa qala allazina la ya'lamuna laula yukallimunallahu aw ta'tina ayah jadi telah berkata orang-orang yang tidak mengetahui kenapa tidak Allah Ta'ala berkata-kata kepada kami atau datangkan kepada kami tanda-tanda atau maksudnya atau datangkan kepada pada kami azab. Jadi ini ini menunjukkan bahawa sifat atau cara orang-orang yang tidak mahu menerima kebenaran mereka berdolak dalih bila mereka tidak dapat berhujah, tidak dapat memberikan penjelasan dan tidak dapat menghalang kebenaran, jadi mereka mengemukakan alasan seperti ini. Kenapa kepada Muhammad diberikan wahyu? Apa kelebihan Muhammad? Kenapa kepada kami tidak diberikan wahyu? Kenapa Allah Taala tak berkata-kata kepada kami? Ha nah, itu maksudnya. Dan kalau katalah Muhammad tu betul, kami ni salah, kami pembohong, kenapa tidak didatangkan kepada kami azab? Ha, kalau datangkan kepada kami azab, barulah kami beriman. Ha, ini memang teknik atau cara orang-orang yang ingkar, yang sengaja untuk berdolak dalih. Kadang-kadang ha, kita lihat orang-orang yang pencuri pun macam tu juga kalau dia dah kita berdapatan kan dia dah tak boleh nak lari dia kata kalau saya bohong saya akan dilanggar kereta mereka sanggup bersumpah atas nama Allah Taala kan saya sanggup atau kaki saya patah macam-macamlah mereka akan sampaikan cuma untuk menyelamatkan diri mereka jadi seperti ini jugalah cara orang-orang yang tidak mahu menerima kebenaran mereka mengatakan kalau kata Tuhan itu ada, Tuhan itu berkata-kata, kenapa kepada Muhammad tidak kepada kami? Kami pun seharusnya mendapat wahyu. Kami orang-orang terkenal, kami pemimpin-pemimpin. Inilah pandangan orang-orang yang sengaja mahu mengingkari kebenaran. Jadi bukan seperti itu cara Allah Subhanahu Wa Taala. Allah Taala bila dia mengirimkan nabi atau utusannya yang pertama Nabi itu atau utusan itu akan menerima wahyu. Yang lain belum dapat wahyu lagi. Dan Nabi itu akan menerima banyak wahyu. Terlampau banyak. Dan dia akan membawakan bayinah, keterangan-keterangan dengan ayat, dengan tanda-tanda. Dan tidak ada orang pun yang akan menerima pada waktu itu. Di awalnya. Jadi, kalau mereka mengatakan kenapa tidak kepada kami? Memang Nabi-Nabi sebelum Nabi Muhammad pun ketika Allah Ta'ala kirimkan Nabi Musa AS banyak Nabi Musa AS terima wahyu daripada Allah Subhanahu SWT tapi tak semua terima wahyu pada waktu itu. Kalau mereka mengatakan mereka tak dapat tanda, tak dapat wahyu mereka katakan Nabi Musa AS ah, samalah keadaan yang digambarkan di sini Kazalika qala allaziina min qablihim sama seperti orang-orang yang sebelum itu mengatakan oh itu orang-orang yang ingkar kepada Musa alaihisalam mereka pun mengatakan perkara yang sama Jadi kalau dikatakan orang-orang yang sebelum Musa itu kepada Nabi Ibrahim alaihisalam Nabi Ibrahim alaihisalam orang-orang pun sama juga mereka minta seperti ini Kenapa kepada Ibrahim diturunkan wahyu-wahyu tidak kepada kami Ha, sama juga keadaannya Sama juga kepada Sebelum Nabi Ibrahim pun Orang-orang sebelum Nabi Ibrahim Kepada Nabi Nuh AS Jadi mereka Mengulangi ha, Sifat-sifat Orang-orang ingkar Yang sebelum mereka Sama ha, Mereka kata Kenapa kepada Wahyu ada pada mereka Tidak kepada kami Sama jugalah Di akhir zaman ini Kepada Hazrat Mirza Muhammad Ahmad Imam Mahdi AS Apabila dia katakan Wahyu diterima terima kepadanya mereka mempertikaikan kenapa kepada Mirza Gula Ahmad? tidak kepada kami. jadi itu adalah wewenang Allah Subhanahu untuk hamba utusannya. Jadi Allah Taala bila mengirimkan nabi atau utusannya, Allah Taala akan melimpahkan, mengurniakan banyak wahyu kepada mereka bukan kepada semuanya. jadi kalau katalah Allah Taala bila nak datangkan seorang nabi atau utusannya, Nabi itu datang dengan wahyu-wahyu dan yang lain pun semua dapat wahyu. Semuanya dapat wahyu, jadi apa faedahnya? Kalau semua dapat wahyu yang sama. Jadi itu tidak akan tidak ada nilai, tidak ada value. Seperti kalau kita duduk dalam peperiksaan. Kalau sebelum peperiksaan, sebelum ujian itu, semuanya dah diberitahukan jawapannya. ani ah, ini ni namanya, ini ni rumahnya, ni alamatnya. Jadi seronok, seronok tak kalau kita duduk ujian macam tu, kalau semuanya kita dah dapat jawapannya. Nah itu bukan cara Allah Subhanahu Wa Taala untuk memberikan wahyu kepada semuanya tidak, tetapi kepada hamba-hamba yang diredoainya. kepada mereka akan diberikan wahyu. Tapi untuk orang-orang yang ingkar yang kafir bagi mereka susah mereka tak nampak sebenarnya wahyu itu tanda-tanda itu banyak tapi mereka tak nampak kemudian mereka katakan dah tak nampak mereka katakan kirimkan kepada kami azab untuk menilai siapa yang betul siapa yang salah Ha, ini terjadi di zaman Nabi Musa AS sebagai contoh. Nabi Musa AS telah berikan banyak tanda. Banyak wahyu-wahyu telah disampaikan Ha, tetapi ada sekelumpuran orang yang membangkang mengatakan Nabi Musa AS telah melibatkan kami dalam musibah seperti ini. Kami senang-senang duduk di Mesir, sekarang kan kita hidup berkelana di dalam hutan. Siapa dia? Betul ke wahyu yang diterima tu? Sekarang kita dalam musibah ha, sehinggalah mereka ajak challenge. Ha, sampai ke tahap mereka berlumba dalam doa dan Nabi Musa alaihi salam berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala akhirnya mereka semua ditelan bumi waktu gempa bumi jadi ini yang terjadi untuk orang-orang yang engkar ni mereka, mereka, tak akan nampak kemudian mereka tuntut macam-macam kepada nabi itu tetapi untuk orang-orang yang beriman ah ini dia qad bayyanal ayati liqaumi yuqinun tetapi untuk orang-orang beriman kami jelaskan tanda-tanda kami ni untuk kaum yang mahu meyakini. Mereka mahu beriman. Jadi untuk orang-orang yang yakin, mereka nampak setiap semua itu ada tanda. Baik kecil, baik besar. Semua mereka dapat melihat tanda-tanda kebesaran Allah SWT menolong Nabi-Nabi utusannya. Ini untuk orang-orang yang beriman. Sebenarnya, untuk orang-orang yang beriman mereka nampak mereka lihat tanda-tanda itu dan mereka yakin. Tapi untuk untuk orang yang kafir ini memang susah bagi mereka untuk menerima. Kita lihat bagaimana waktu peperangan terjadi berlaku antara orang Islam dengan orang-orang Quraisy Mekah. Peperangan pertama iaitu perang Badar orang Islam cuma 313 orang. Yang tidak mempunyai kelengkapan perang tetapi pihak musuh dengan tentera seribu orang mempunyai kelengkapan yang perang kalau kita nak kira dari segi fizikal memang Islam akan kalah tetapi hakikatnya kenyataannya Islam menang dalam peperangan itu ini pun dah satu tanda tapi untuk orang-orang kafir mereka tak nampak dan mereka masih melawan lagi maka terjadilah kemudian perang Uhud pula Nah, tapi untuk orang-orang yang beriman mereka segar mereka gembira mereka lihat fresh bagaimana pertolongan Allah Subhanahu Wa Taala itu kepada orang Islam mereka gembira mereka bangga bahawa jelas janji Allah Subhanahu Taala akan menolong nabinya dan umatnya nah itu untuk orang-orang yang beriman inilah dia qad bayanal ayati liqaumi yuqinoon baiklah kita sambung pada ayat seterusnya Inna sesungguhnya arsalna kami mengutus arsalna kami mengutus kami mengirim ka engkau engkau ini kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam b dengan al haq dengan kebenaran dengan hak basyirau memberi kabar suka wah dan nazira yang memberi peringatan. Wah dan lah tidak tusalu. Ada kata dia akan kata sawala soal tusalu ditanyakan. Ha, jangan lah tusalu jangan ditanyakan. An bagi ashabi orang-orang atau ahli-ahli jahim. Jahim ni orang-orang yang masuk dalam neraka. Ha, neraka yang hina. Terjemahannya yang mudah. Inna arsalnaka bilhaqi bashira wa nazirah. Sesungguhnya kami telah kirim engkau dengan kebenaran, dengan hak sebagai pemberi kabar suka dan sebagai pemberi peringatan. Jadi di sini al-haq di sini bila Allah SWT mengatakan kepada Nabi Muhammad SAW, Inna arsalna bil haq. Sesungguhnya kami telah mengirim engkau dengan hak. Hak ini maksudnya bahawa ini adalah wewenang Allah Subhanahu Wa Taala. Bahawa dia adalah pencipta langit dan bumi. Apabila dia ingin mengirimkan nabi atau utusannya, itu adalah hak Allah Subhanahu Wa Taala bukan pekerjaan manusia. Nah, itu satu. Kemudian bila dikatakan bil hak juga maksudnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akan datang dengan khazanah hak. Ha, dengan banyak harta-harta rohani yang benar. Dengan pelajaran yang benar. Jadi kalau kata benda ni bukan dari Allah Subhanahu wa taala, katalah datang daripada tangan atau buatan manusia pasti ada kekurangan pasti ada kekurangan ya, eh, pasti ada kelemahan jadi pelajaran yang dibuat-buat oleh manusia akan membawa kerosakan di bumi ha, tetapi apabila Allah Subhanahu taala mengirimkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bila dikatakan dengan bil haq maknanya pelajaran atau ta'lim yang dibawakan itu pasti akan memberi manfaat dan kebaikan untuk umat manusia sejagat. Nah, itu maksudnya hak. Kemudian maksudnya juga dikirimkan engkau dengan bil hak. Maksudnya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam akan memiliki akhlak yang membawa kebenaran. Yang orang boleh faham dan orang boleh senang mengikutinya. Nah, dengan dalil-dalil dengan pelajaran-pelajaran yang boleh diterima akal dan mereka boleh menerimanya dengan baik. Dan kecuali orang-orang yang sengaja mau engkar ini, ini, nanti di sini nanti. Jadi bila Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam dikirim dengan bil hak dengan hak, maka untuk orang-orang yang beriman, bagi mereka adalah basirah. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu sebagai pemberi kabar suka. Bahawa apabila diajarkan kalau mereka beriman, mereka membuat kebaikan dan beramal soleh, mereka akan mendapat ganjaran dari sisi Allah Subhanahu wa taala. Macam-macamlah mereka akan dapatkan keamanan, mereka akan dapatkan ketenangan, mereka akan mendapatkan ganjaran syurga di sisi Allah Subhanahu wa taala. Mereka akan terselamat daripada penyakit, mereka akan terselamat daripada segala musibah. ini untuk orang-orang yang yakin orang beriman bagi mereka itu adalah basyira. Sebab Rasulullah SAW telah datang dengan hak. Berlainan pula untuk orang-orang yang kafir. untuk orang-orang yang kafir, bagi mereka nazira. Memberi peringatan. Rasulullah SAW juga memberi peringatan. Kalau mereka tidak mau beriman, kalau mereka tetap mau berdegil, mau melawan, mau memberontak, jadi bagi mereka nanti ada azab oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau mereka tidak mau mengikut pelajaran syariat ini, mereka akan ditimpa penyakit. Rumah tangga mereka akan berantakan. Perniagaan mereka akan hancur. Dan macam-macam lagi musibah yang akan terjadi kepada mereka jika mereka tidak mahu mengambil nasihat. Jadi Rasulullah SAW juga sebagai nazira, sebagai pemberi peringatan. Jadi kita lihat bagaimana orang-orang Yahudi sebelum mereka dibuang negeri, sebelum mereka dihinakan, Rasulullah SAW mahu berdamai dengan mereka. Tetapi mereka sendiri yang tidak mahu berdamai, sengaja mencari masalah, akhirnya mereka dibuang. Begitu juga orang-orang musyrik yang kafir yang sengaja tidak mau beriman, lihat bagaimana keadaan mereka dan ada yang dibunuh oleh tentera-tentera Islam dan ada yang lari juga dan ada yang tinggalkan harta benda mereka dan banyak yang terjadi keburukan-keburukan kepada mereka. maka itu bila Allah Taala mengatakan inna arsalnaka bil haq rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah dikirimkan dengan hak Maknanya dengan kebenaran, dengan pelajaran, dengan ta'lim atau pelajaran yang tidak ada kerusakan di dalamnya yang untuk kebaikan manusia, maka untuk orang-orang yang beriman, ada kabar suka untuk mereka. Untuk orang-orang yang kafir, maka itu adalah peringatan untuk mereka. Dan nanti kita boleh kembangkan lagi. Walatus alu an ashabil jahim dan janganlah engkau tanyakan tentang orang-orang ahli neraka. jadi di sini kenapa diperingatkan di sini? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam beliau ditugaskan untuk menyampaikan sahaja. Untuk menyampaikan kebenaran. Jadi untuk memberi hidayah itu adalah Allah Subhanahuwataala. Jadi kalau ada orang yang setelah disampaikan, telah diterangkan, tetapi mereka tetap tidak mahu beriman, jadi mereka itu tidak boleh diselamatkan lagi dah. Mereka itu adalah ahli jahil, maka Allah SWT sebutkan jangan tanyakan lagi pasal mereka, jangan tanyakan lagi tentang mereka kerana mereka dah memilih jalan seperti itu. Kita dah beri hujah, kita dah beri penerangan, kita beri keterangan, tapi tetap mereka tidak mahu terima, jadi jangan tanyakan lagi pasal mereka. Sebagai contoh, saya dah banyak kali dah sampaikan bagaimana ada ulama Yahudi datang berjumpa dengan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Mereka bertanyakan banyak soalan dan dalam perjalanan balik setelah selesai berjumpa dengan Rasulullah SAW, mereka berbincang apa pendapat kamu tentang Muhammad. Kata kamu kita rasa dia itu betul. Malaikat Jibril turun padanya. Tapi semampu mungkin, sekuat daya kita, kita jangan terima. Kemudian yang lain bercakap betul. Aku pun berpendapat seperti itu. Kita jangan terima dia. Jadi untuk mereka ni, mereka dah lihat, dah tahu kebenaran itu. Mereka dah tahu ada malaikat bersama dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tetapi kalau mereka sengaja tidak mahu terima, itu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tak mampu berbuat apa-apa lagi. Maka itu Allah Subhanahu katakan sampaikan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam an ashabil jahim jangan kamu tanyakan lagi untuk orang-orang yang ahli neraka ini orang-orang yang sengaja menolak kebenaran sekalipun telah dijelaskan telah disampaikan telah diterangkan dan mereka faham tetapi mereka sengaja menolaknya sengaja melanggarnya maka untuk mereka ini Allah Taala peringatkan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Jangan tanyakan lagi orang-orang seperti ini. Jadi banyak ni banyak perkara ni banyak terjadi dalam kehidupan kita, kehidupan seharian kita. Macam-macam lah. Ada baru-baru ni ada orang datang bertanyakan kepada saya. Kan, dia nak nasihatkan isteri dia. Dia dah buat macam-macam. Dia dah cari rezeki. Dia dah buat ini. tapi isteri dia masih ingkar, masih nak buat benda yang tak baik. jadi tak boleh buat apa-apa. Kalau dia dah pilih jalan itu Memang dia sengaja ha, Inilah jangan kamu tanyakan lagi Orang-orang yang Ahli neraka Ini banyak banyak contoh dalam kehidupan kita Kadang-kadang waktu kita bertablik Kita dah sampaikan Orang tu tahu Ini kebenaran Tetapi sengaja dia langgar Sengaja mencari masalah Sengaja untuk mengingkari Supaya untuk memburukkan Islam kerana kebencian atau mereka tidak suka kepada Islam, mereka sengaja. Ada juga orang-orang yang kita, orang-orang Kristian kita jumpa mereka tahu Islam itu benar, Tuhan itu benar. Kan? Ha, tapi dia tak mau terima. Tak boleh kerana uh, risaukan masyarakat, nanti apa kata masyarakat. Uh, banyak orang-orang seperti itu. Ha, ada yang tahu dan dah dalam jemaat pun ada. Tetapi bila dia terpengaruh dengan orang-orang luar atau sahabat-sahabat atau keluarganya, sanggup keluar daripada jemaah, kemudian memburukkan jemaah. Dan seperti ini pun ada padahal banyak penjelasan kita dah datang rumah dia berikan pengajian, setiap soalan yang ditanya kita dah jawab. Bila kita suruh tanya balik dia tak dia, dia tak nak tanya pula. Tapi terakhir dia menjadi penentang jemaah. Padahal dalil, keterangan semua kita dah sampaikan. Tapi sengaja dia pilih tidak mahu bersama jemaat kerana dia mahu pilih bersama dengan hidup masyarakat. Mereka mereka takut tidak terima masyarakat. Sama lah dengan ulama Yahudi tadi. Kalau mereka terima Nabi Muhammad, takut nanti orang-orang Yahudi semua tolak ulama tu. Jadi itu mereka tak sanggup terima seperti itu. Maka itu mereka tolak Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baiklah tuan-tuan, Uh, ini dua ayat untuk hari ini. Insyaallah, kalau ada soalan atau siapa nak sampaikan lagi nak kongsikan, silakan. Wabilahit Taufik walhidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ayat seterusnya panjang, kan sebab tu saya habiskan di situ. Okey, untuk pelajaran hari ini ada soalan? Ada soalan. Silakan. Okey, tuan. Tadi ayat berkenaan dengan apa? Sesungguhnya uh, kami utuskan itu sebagai pembentuknya. Tak dengar lah tuan. Boleh tuan cakap betul-betul sikit? Atau mulut tu dekat mikrofon ke? Atau cakap dengan Tenanglah dengan selesa, saya tak dengar Bergegar-gegar, nah, berdengar-dengar Tak dengar tuan Ah, uh, Sekarang dengar Okey Ah, uh, berkenaan dengan uh, sesungguhnya apa tadi ayat berkenaan dengan Rasulullah mm uh -huh. sesungguhnya uh, engkau kami utuskan sebagai uh, apa kebenaran yes untuk memberikan uh, gembira dan dan memberi peringatan Uh, jadi ayat yang ni sebenarnya saya tengok ada similar uh, berkenaan dengan Allah Allah mengatakan apa ni kepada uh, kepada semua nabi ya mm anan -hmm. nabi rina asana ka syahidaw wa mumasyirun wa saya nampak ayat ni semua pada nabi-nabi pun Allah kata macam tu yeah. bukan hanya pada Nabi Muhammad mm hmm dan sekarang kalau kita tengok ada orang mengaku dia nabi kan Mhm. Uh Aha, -huh. uh -huh, tapi sebenarnya apakah mereka, uh, benar perkataan mereka tu? Apakah uh, apa ni dia sebagai apa pem, uh, memberi gamba gembira atau memberi peringatan sedangkan tugas nabi itu sendiri uh -huh. adalah untuk menyampaikan gambar gembira dan juga memberi peringatan. Betul tak? Mhm. Uh -huh. Betul. Ah uh, dan juga ada juga yang kita dengar ulama-ulama mengatakan eh nabi ni hanya untuk diri dia sendiri je. Bukan yang cuma... Untuk apa? Kalau sebab kalau dia kalau Rasul kono-kononya kalau Rasul itu itu yang menyampaikan. Tapi kalau Nabi ini tidak. Itu macam bohong lah. Saya dengar saya dengar macam ni tuan. Okey baiklah. Kalau mereka kata katakan Nabi itu tidak menyampaikan, hanya Rasul saja yang menyampaikan. Berikanlah contoh Nabi mana yang tak menyampaikan? Ada tak Nabi yang tak menyampaikan? Semua Nabi-Nabi menyampaikan. Nabi Nuh menyampaikan, Nabi Nuh AS, Nabi Ibrahim AS menyampaikan, Nabi Ismail Semuanya menyampaikan, tidak ada satu Nabi pun yang tidak menyampaikan Nabi itu derajat, bila dia menyampaikan, dia rasul, itu daripada sifat Ya, menyampaikan, dia rasul juga, Nabi itu rasul juga Jadi, itu kita uh, tunggu sekejap, saya nak sampaikan yang tadi Bashirah wa Nazirah Memang betul, semua nabi-nabi sebelum Rasulullah sallallahu alaihi wasallam disebutkan sebagai Bashirah wa nazira. Dan memang semua nabi seperti itu. Dan memang seperti itu sifat Allah SWT yang mahukan di bumi ini. Bahawa apabila Nabi itu datang atau utusan Allah SWT itu datang, yang pertama dia akan memberikan kabar suka. Dia tak memberikan peringatan. Tidak ada satu Nabi tiba-tiba datang dia bawa azab. Tidak ada. Yang pertama semua nabi-nabi itu -Nabi akan datang akan memberikan kabar suka. Ayo, kalau kamu beriman, kamu akan meraih kenikmat, meraih keimanan. Kamu boleh bersahabat dengan Allah Subhanahu taala, kamu boleh dekat dengan Allah Subhanahu taala. Boleh meraih kecintaan Allah Subhanahu wa taala. Kamu akan dituntun, akan dipandu untuk menjalani kehidupan yang baik. Ini ha, semua Nabi-Nabi seperti itu. Ha, tetapi kalau ada yang ingkar, yang ingkar pun bukan setempat di azab. Dia beri peringatan dahulu. Kalau kamu ingkar, ha, nanti kesudahannya macam ni. Kesudahannya nanti buruk. Akan dapat balasan neraka. Nanti kamu akan dibuang negeri. Harta kamu akan hilang. Anak ha, keturunan kamu tidak mendapat terbiak yang bagus mereka sentiasa akan menyembah tuhan-tuhan yang salah. Mereka tidak dapat dekat kepada Allah Subhanahu Wa Taala, Tuhan yang hakiki, yang Tuhan yang menciptakan alam semesta ini. Jadi memang semua nabi-nabi seperti itu. Yang pertama akan menyampaikan kabar suka, kemudian barulah peringatan. Dan kalau kita lihat semua sejarah nabi-nabi, bila dia datang beri kabar suka, bila dah ada azab itu kemudian di penghujung, apabila mereka dah melakukan perlawanan pelanggaran, dah sampai ke tahap untuk membunuh, menganiaya, maka selepas itu baru Allah Taala turunkan azab kepada mereka. Tapi tidak serta merta kaum itu diazab oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Ya kan kita lihat contoh Nabi Nuh SAW. Sebelum mereka dilanda banjir. Bagaimana Nabi Nuh alaihi bertablik menyampaikan kepada mereka terimalah terimalah. Ah tetapi mereka tidak mau terima, memperolokkan lagi, buang najis, caci maki. maka selepas itu baru datang azab Allah Subhanahu wa taala. Sama juga kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Muhammad sampaikan dengan sabar. Walaupun dianiaya pun sabar. Ajarkan kepada orang-orang Islam sabar supaya mereka terima. Ha, kemudian dah tak boleh lagi hijrah. Bila hijrah pun mereka masih menentang lagi. Dah perang yang pertama, perang pertama pun dah kalah pun masih nak lawan lagi. Ha, maka itu ada azab daripada Allah Subhanahu SWT. Ha, ramai pemimpin-pemimpin Quraisy dibunuh dalam peperangan Badar dan dalam peperangan Uhud. Ha, sampailah dalam di Fatah Mekah pun ada-ada beberapa orang yang di list, dicatat untuk dibunuh jadi bukan awal-awal kedatangan Rasulullah SAW mereka semua dibunuh tak? Itu semua di akhir nanti. Maka itu Rasulullah SAW sebagai Bashirah wa Nazira memberi kabar suku dan Nazir memberi peringatan dan semua nabi-nabi seperti itu sebenarnya. Okay? tidak ada nabi-nabi yang tidak menyampaikan tidak memberi peringatan tidak ada semua nabi-nabi rasul-rasul memberikan khabar suka dan memberikan peringatan Ya yeah, silakan Okey soalan lain tuan Ya yeah. dekat sini Allah sambung lagi bahawa hmm apa soalan nabi tu tak akan ditanya tentang penghuni neraka. Ya. Yeah. Uh, jadi maksudnya dekat sini um, tidak uh, maksudnya kalau kata contoh sama juga dengan tadi tuan bagi contoh tadi kan. Mm -hmm. Kalau isteri dah ke apa kan. So maksudnya apa kita bukan tanggung dosa mereka kan betul tak ataupun tak, tak ada lah orang kata dosa anak kita kena tanggung dosa bapa kena tanggung dosa mak kena tanggung hmm macam mana uh, itu sebelum terjadi memang istri tu bawa tanggungjawab kita itu tanggungjawab kita sama jugalah kita basyira wa nazira kan jadi akhlak kita pun kena baik dulu kena betul dulu pembawaan kita yang membawa kebenaran kemudian barulah kita boleh menjalankan ini, barulah kita boleh menjalankan ini. Tetapi kalau kualiti ini tak ada pada kita, kalau isteri kita menjadi rosak, itu adalah dosa kita yang tanggung. Tapi kalau kita ada kualiti ini, sifat-sifat seperti ini, dan tapi kalau dia tetap ingin memberontak atau ingin melawan, buat perkara-perkara yang lain, itu dia adalah ashabul jahim kita tak boleh buat apa-apa lagi dah tetapi sebelum terjadi lihat ada tak kualiti ni pada kita bil haqqi bashira wa nazira sebenarnya boleh terjadi dalam kehidupan kita seharian ha, ada suami yang mengatakan isteri dia begini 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 tapi bila dia siasat kenapa isteri dia macam tu dia yang beri peluang dia yang mendidik isteri dia jadi macam tu ha, bila dah jadi dah tak boleh buat apa-apalah ya kan jadi apa pun banyak juga jadi contohnya macam Nabi Nuh AS dia dah didik anak isteri dia dia dah sampaikan dia dah beritahukan ha, tapi digambarkan anak isteri dia pun sengaja menolak sengaja tak mau terima Akhirnya mereka semua diazab oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Dan Nabi Nuh alaihi bertanya kepada Allah Subhanahu Wa ya Taala, ya, ini ahli, ini adalah ahli keluarga ku. Kerana Allah Taala berjanji kepada Nabi Nuh alaihi bahawa dia dengan ahli keluarganya akan diselamatkan. Digambarkan Nabi Nuh AS bertanya kepada Allah Subhanahu Wa Taala, ya Allah, SWT, ini ahli, ini ahli keluarga ku. Lalu Allah Subhanahu Wa Taala menjawab bahawa dia bukan ahli keluarga kamu yang dimasukkan ahli keluarga iaitu orang-orang yang beriman kepada Nabi Musa AS. Ha, itu maksud ahli. Ahli ini bukanlah maksud dari kepada keturunan darah daging. Tidak. Tapi ahli maksudnya orang-orang yang mau beriman. Mau terima. Ha, tapi kalau dah pelbagai dalil, keterangan, pujuk, fahaman tapi dia tetap juga maka itu kita tak mampu buat apa-apa lagi yang mereka, memang sengaja pilih nah, maka itu kita tak perlu tanyakan lagi Nabi Nuh salam selepas itu pun tak tanyakan lagi kepada Allah Subhanahu Wa Taala kerana dah keputusan Allah Subhanahu Wa Taala bahawa mereka semua akan mati tenggelam oleh banjir. Ya kan? Anak isteri Nabi Nuh tenggelamkan dalam banjir kan? jadi maknanya kat sini kalau kita sendiri berdosa itu lain Nak cerita kan memang kita tanggung dosa kita. Jadi kita okay. dah apa apa uh, menyeret semua keluarga kita jadi orang ahli neraka kan betul tak? Mm hmm, betul. Hmm tapi kalau kita dah bagi peringatan dah ingatkan ayah ya Allah jadi mm -hmm. kita dah tak tanggungjawab dah kan betul tak? Untuk betul. Okey. Tapi kita hmm. jangan putus asa. Teruskan berdoa kepada Allah Subhanahu Taala. Ya eh, silakan siapa lagi? Tadi. Assalamualaikum. Ya. Um, uh, macam mana kalau yang dalam jemaat kan ada yang uh, minta apa ni nak cari domba-domba yang hilang tu. Yang tu macam mana pula kategori kata kita jangan maksudnya orang yang dah kalau dah ingkar kita tak perlu lagi dah dan maksudnya macam kita dah sampaikan tapi dia dah tahu uh, tapi dia tetap juga menjauhkan diri. Dan itu hmm. macam mana sama ke dengan domba-domba yang hilang tu macam mana? Apa perbezaan ah, dia huh. Ha macam ni nak buat perbezaan tu macam dalam jemaat saya tengok pun kadang-kadang bila kita ni oh kita ke, kena ada macam misi mencari domba-domba yang hilang kan tapi macam mana nak differentiate lah ataupun membezakan? manusia tu domba yang hilang um, dengan kategori yang tadi sam, uh, apa orang-orang yang ingkar ni. Sama saja. Teknik dia sama saja. Kalau katalah domba-domba yang hilang, kita nak mendekati mereka, kita kena ada kualiti ni. Bilah kebenaran kita mempunyai akhlak yang bagus, contoh yang bagus, kita membawa kebenaran dengan ada kualiti ni Barulah kita sampaikan Kita ulang balik Tak ada masalah Kemudian barulah Sini Nazira Janganlah sampai-sampai Kita bagi dia sini terus Tak boleh Teknik dia sama juga Ini dulu Satu Kemudian ni dua Ini tiga Terhadap dombo-dombo yang hilang Jangan sampai-sampai Kita bagi ni terus Nazira Tak boleh insert soalan ya yeah. jadi kalau kat sini kalau kita lihat ni Islam ataupun orang beriman ni sebenarnya bukanlah asal pada keturunan ataupun apa yang kata oh dia ni keturunan Ahmadi kan so dia ni hmm. memang kata apa uh, automatic Ahmadiyah ataupun dia ni Islam kan ha uh, hmm. automatic ya yeah, bukan satu jaminan sebab tu dalam al-Quran banyak disebutkan ya ayyuhal lazina amanu wa'amilus solihat. Wahai orang-orang yang beriman dan beramal soleh. Kalau mereka dah beriman dan yakin, perlu beramal. Katalah mereka keturunan jemaah. Dia dah tahu dah semua. Mereka beriman. Tahu Imam Mahdi dah bayar apa semua. Tapi kalau mereka tak beramal, sia-sia. Ini pun dah banyak kali saya sampaikan. Kan? Mereka dah tahu jemaah. Tapi mereka tak mau, Tak mau beramal. Tak mau ikut. Tak mau bayar canda tamu ikut jalsa, tamu ikut program. Jadi itu bukan amal soleh, mereka tak beramal. Sebelum ni saya bagikan banyak contoh. Ada orang punya ilmu. Dia kata dia sekolah pondok, dia tahu solat lima waktu tu dia tahu. Wajib buat. Tapi dia buat tak? Dia tak buat. Dia boleh bagi ceramah tentang solat lima waktu ni. Kerana dia ada dapat didikan sekolah pondok. Tapi dia tak buat solat tu. Jadi berfaedah tak iman atau ilmu seperti itu? Ha, tidak. Sebab tu Al-Quran berpuluh-puluh kali. Ya ayuhal lazina amanu wa solihat. Wahai orang-orang yang beriman dan beramal soleh. Ha, kena sertakan dengan amalan. Hmm, tuan tuan kata tadi dia apa ceramah tapi dia tak solat ha. kan? Ah, ha. ha. Maksudnya liap. Maksudnya dia ceramah dapat duit eh. <laughs> Bukan dia ceramah Dia berceritalah Maksudnya bila kita sembang dengan dia tu Wah dia bercerita Dia tahu inilah solat tu Solat ni Kan Terakhir dia kata Aku ni dah dah, dah dah sakit kepala Tak boleh nak solat Ah, ha. macam tu dah kena masuk penjara dah, dah susah otak dah biul tak boleh nak solat ha, tapi dia boleh bagi tahu solat tu semua dah tahu kepentingan kepentingan solat dia boleh cerita balik jadi tak berfaedah kan iman atau ilmu yang seperti itu bila tidak ada amalan di dalamnya sama jugalah kalau kita mengaku Islam kan kita kenal Tuhan kenal Nabi Muhammad kita tahu Islam kena solat kena puasa tapi bila datang belum puasa tak puasa kan? main judi lagi belum puasa jadi buat apa ilmu seperti itu bukan orang seperti itu dikatakan munafik kan ya boleh juga munafik kafir pun boleh juga Kafir tu bukan semestinya keluar daripada Islam. Kafir juga boleh maksud orang yang ingkar, orang yang bodoh. Itu pun boleh masuk kafir juga. Sama ke macam orang yang tidak menutup aurat tapi dia solat? Hmm, Sama samalah. Ada ilmu. Dia tahu. Islam mengajarkan pardah. Dia tahu. Pergi mana-mana dia tengok ada orang demonstrasi orang memperjuangkan pardah. Dia tahu pardah tu adalah um, untuk Islam untuk wanita-wanita Islam. Nah, tapi kalau dia tak nak kenakan parkat pardah, nah itu sesialah sia ilmu yang dia ada. Sebab tu dia kena Ya ayyuhallazina amanu waamilus salihat. Wahai orang-orang yang beriman Dan beramal soleh Tuan Ya yes, saya Tidakkan orang seperti itu Dia apa kata Dia Mengengkar sebahagian ayat Dan kemudian Dia mengikut sebahagian Maksudnya dia engkar sikit Dia ikut sikit dia Engkar sikit Dia ikut sikit Ya betul Macam kita dah belajar sebelum ni Boleh juga Mana yang sesuai Dia terima Mana yang tak sesuai Dengan dirinya Dia tak nak terima Nah, itu dah digambarkan dalam Al-Quran. Mereka beriman pada setengah ayat dan mereka ingkar pada setengah ayat. Yang tak sesuai dengan diri dia, dia langgar. Dia tak nak ikut. Kalau mana yang sesuai, baru dia ikut. kan tanya soalan. Ya yes, saya tentang kesaksian ni kan, saksi kan. Uh -huh. sebelum ni roh kita juga menyaksikan Allah Subhanahu taala sebagai saksi dia sebagai Tuhan kita. Roh, roh siapa? Ya, roh kita semua ni telah menyaksikan uh -huh. Allah sebagai apa kata tadi kita Berkenaan dengan saksi tadilah, menjadi saksi tadi kan. Allah, penda, Allah dah Allah ada firman dalam Quran mengatakan yang apa? Roh hmm. uh, kita uh, juga telah menyaksikannya uh, bila Allah firman apa ni aku adalah Tuhan so maksudnya apa ni Roh kita telah menyaksikan. Uh, yeah. Iya. So, saksi bukanlah saksi Dia nampak wajah Allah Taala secara zahir, tapi saksi maksudnya di sini melihat sifat-sifat kebesaran Allah Subhanahu Wa Taala. Tidak ada siapa pun boleh melihat Zat Allah SWT secara zahir. Tak ada siapa pun. Kecuali mereka boleh melihat kebesaran sifat-sifat Allah SWT. Jadi roh pun tak dapat? Tak dapat. Ada pardah oh, jadi, dia. Jadi jarak uh, apa antara dua busur panah itu yang Nabi Muhammad pergi ke apa ni? Mm -hmm. uh, apa Pemikiraj. Tidratul Muntaha. Aha. Aha yang kata hmm. apa ni jaraknya kata uh, hmm. dekat dua busur panah atau hmm. lebih dekat lagi dekat situ Aha. itu apa uh, Nabi Muhammad sendiri apa roh Nabi Muhammad sendiri menyaksikan Allah sekali lagi itu bukan maksud menyaksikan itu maksud kedekatan maksudnya Rasulullah sallallahu alaihi keimanan dia dan ketakwaannya kecintaannya kepada Allah Subhanahu taala itu sangat dekat bukan Rasulullah SAW dapat melihat Allah SWT secara zahir. Kalau kita lihat, mata kita ni sangat lemah, mata kasar kita. Pernah tengok Gunung Kinabalu? Ha, kalau kita nak pergi Gunung Kinabalu, dari jauh kita boleh nampak lah. Cuba kita dekat-dekat. Kita boleh nampak seluruh Gunung Kinabalu. Kita tak akan nampak. Ha, ni mata kita ni, kita nak tengok besar Allah SWT, kita tak akan mampu dapat lihatnya. Mata kita ni sangat lemah. Hmm. Okay, walaupun kita dalam bentuk roh eh. Baik. Walaupun dalam bentuk roh ada ada batasannya, tak sampai. Sebab Allah Subhanahu Taala tu sangat luas. Kita manusia ni sangat kerdil di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Ada soalan dekat Bayangkan, dalam chat Kalau kita lihat eh saya bagitahulah kita ni, ini kita punya solar system. ni solar system, matahari, ada bulan, ada, kan, bumi. Ha nilah kita punya solar system. Kemudian dalam solar system ni ada galaksi pula. Galaksi ha ni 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 ni, ni semua ni titik-titik ni mewakili solar system. Ni galaksi. Ha? Kemudian universe. Ha ni ada banyak galaksi. Ini galaksi, bukan solar system. Kemudian dalam universe ada lagi, dalam satu ni, ini uni, banyak universe lagi, berjuta lagi universe. Ini ha, solar system. Ini solar system yang kita ada matahari, bulan, bintang, planet Pluto, planet Mars, planet Venus. Ha, dalam galaksi dia macam satu dot ni je, kecil ni. Berapa, -berapa besar ni galaksi ni? Kemudian galaksi dalam universe ada banyak lagi berjuta lagi galaksi. Kemudian dalam universe ni kemudian dalam satu ni pun ada banyak universe lagi. Tengok betapa besarnya Allah Subhanahu taala. Mampu ke manusia untuk tembus melihat semua ni? Itu baru kebesaran Allah Subhanahu taala. Baik tuan, uh, ada soalan tu kenapa Allah gunakan kami dalam banyak ayat? kami bila digunakan kami itu maknanya dia berkuasa maknanya dia ada malaikat-malaikat bersamanya sebab tu dalam salah satu, satu kerajaan kalau menteri dia bercakap kan dia akan bercakap kami akan laksanakan ini kami akan laksanakan maknanya di belakang dia ada PDRM ada ATM apa tu ATM ada bomba kan ada menteri kewangan ada bahagian pertanian maksudnya dia berkuasa. Jadi gaya bahasa seperti itulah Allah SWT mengatakan kami maksudnya ada lagi dia punya government-government dia yang boleh menjalankan perintah Allah SWT. Jadi tuan, ya, saya. Allah pernah berfirman yang mengatakan aku tidak memerlukan sesiapa pun. Ya? Jadi bagaimana pula yang itu? Allah ya? kita tak itu mencirikan Allah. Kalau apa ni kalau kita kata a uh, apa ialah Allah kan ada kerajaan. Hmm. Ah uh, jadi dekat sini sedangkan Allah apa ni pernah berfirman bahawa dia tidak kata apa tidak memuluhkan pun. Hmm. satu apa pun kan. Jadi kat sini uh, seperti apa kata uh, adakah ini kontra ataupun ialah bertentangan balik dengan apa yang Allah sefirman sedangkan Allah tidak, tidak memuluhkan. Allah Ta'ala itu maha berkuasa Dia satu, wahid ya? Dia paling berkuasa Katalah dia ada banyak govern Dia punya government-government dia kan? Kalau kata government ni habis Dia boleh cipta yang baru Government dia habis Dia boleh cipta baru Dia berkuasa, dia maha mengetahui Dia boleh buat apa saja Kalau dia tak nak govern-government ni pun Semua dia boleh, dia berkuasa kita siapa nak mempertikaikan kekuasaan Allah SWT Han. Ini semua akan mati, semua ni akan mati Kulu man ala ila Rabbika yazal jalali wal ikram Semuanya akan fana Govern ke, malaikat ke, semua akan fana Allah Ta'ala berkuasa, kemudian dia cerita yang baru Malaikat yang baru, govern yang baru Jadi dia berkuasa satu faham tak bumi ni galaksi ni dia boleh habiskan cipta yang baru ada nak cipta yang baru bila ke kemudian ke nanti ke itu Allah Taala punya kemahuan sendiri wewenang oh, dia kita tak sampai untuk fikir ke arah itu dia tetap satu juga semuanya akan habis semuanya akan fana illa wajhillah kecuali wajah Allah Taala maknanya kecuali Allah Subhanahu Taala boleh faham boleh nampak baik tuan okey ah jazakallah apa ni ada orang tanya kalau macam orang tu kembali beriman dan beramal soleh ada soalan kembali beriman dan beramal soleh alhamdulillah pintu taubat Allah Taala tu sangat luas kan jangan kita putus asa dengan rahmat Allah Subhanahu Taala Allah Taala Maha Penerima Taubat. Dulu pun saya dah sampaikan ada orang yang dah bunuh 99 orang. Tapi kerana dia pilih untuk bertaubat, ingin berubah, jadi dia ahli syurga. Kan? Dia mati tengah jalan. Saya dah sampaikan sebelum ni. Nak bertaubat bagus. Pintu rahmat masih terbuka luas. Apa soalan ni saya tak faham. Ha? Assalamualaikum. Boleh bagi contoh berkenaan mencari domba-domba yang hilang dan setelah itu beriman dan beramal soleh. Oh. Banyak ada contoh. Kan orang-orang yang sebelum ini hilang kemudian beramal soleh. Tak payah pergi jauh lah. Saya sendirilah. Contohnya. Betul tak Tuan Mustafa. Kan Tuan Mustafa pun domba-domba yang hilang juga tu. Betul tu tuan. Saya sesat <laughs> banyak sangat <laughs> dulu Ha. Dia tahu. Ha, jadi alhamdulillah lah. <laughs> saya pun saya lambat saya da lambat dapat tuan. Macam tuan lambat cepat, dapat. Ha. ha. Saya lambat umur dah 40 lebih nak mati Tapi tuan. Ha. Baiklah tuan-tuan untuk kelas kita pada hari ini insya-Allah kita sambung esok tengok eh esok ayat ni uh, ini masih lagi Yahudi masih nak bertelagah lagi kan Yahudi dan Nasara supaya ikut milah tahu agama mereka kita akan bincang lagi kemudian uh, ni tentang Alkitab siapa yang dikatakan Alkitab dengan tilawat di sini Insya saya akan sampaikan besok. Jazakumullah tuan-tuan semua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.